Ini buat ada lagi. Oh, yo, mahalnya pisang. Buahnya koyak lah. Ayah. Seorang anggota polis berpangkat sarjan antara tiga lelaki yang disahkan maut dalam kemalangan 8 kenderaan di kilometer 42.7 lebuh raya Karak Kuala Lumpur Hala ke timur dan barat dekat Bentong sekitar jam 3.40 minit pagi tadi. Ketua Polis Daerah Bentong, Superintenden Zaiha Muhammad Kahar berkata, mangsa Muhammad Ridwan Zulkifli 40 tahun merupakan anggota polis yang bertugas di unit drone pasukan gerakan udara dekat Bukit Aman telah disahkan dengan dunia di lokasi kejadian. Sementara dua lagi mangsa merupakan pemandu lori tiga tan Muhammad Zaimi Sharif 39 tahun dan kelindannya Muhammad Azizul Fitri Mat Zairi 23 tahun. Beliau berkata siasatan menapati kejadian berlaku apabila sebuah trailer bermuatan cerucuk konkrit bertelulau dipandu oleh lelaki tempatan berusia 49 tahun dalam perjalanan dari Rawang ke Karak berada di lorong kanan. Ketika sampai di lokasi kejadian, mangsa yang memandu lori tiga tan itu telah mengubah haluan dari kiri ke kanan untuk memotong sebuah lagi trailer yang berada di lorong kiri dan menyebabkan pemandu trailer bermuatan cerucuk konkrit cuba mengelak namun telah melanggar sisi belakang lori. Akibat pelanggaran tersebut, pemandu lori telah hilang kawalan lalu merempuh bahagian kanan belakang sebuah lagi trailer. Pelanggaran tersebut telah menyebabkan trailer bergeser dengan pembahagi jalan di sebelah kanan sehingga terbakar dan muatan cerucuk konkrit bertelulang telah tercampak ke laluan bertentangan. Ekoran kejadian tersebut, Muhammad Ridwan Zulkifli yang memandu Mitsubishi Xpander bersama dua buah Proton Saga dan sebuah Produa Myvi telah merumpuh cerucuk konkrit yang berada di atas jalan tersebut. Pemeriksaan mendapati isteri kepada Muhammad Ridwan berusia 40 tahun dan seorang anak perempuan berusia 11 tahun mengalami kecederaan parah sementara anak mangsa lelaki berusia 14 tahun mengalami kecederaan ringan. Turut cedera parah dalam kemalangan itu adalah pemandu trailer bermuatan cerucuk konkrit dan pemandu Myvi berusia 34 tahun. Semakan mendapati pemandu trailer bermuatan cerucuk konkrit mempunyai 27 saman, manakala kenderaan yang dipandu mempunyai 14 saman atas pelbagai kesalahan. Kes kini disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Okey, info pagi ni Selekor Bukit Tokong Bukit Tokong muka tengok ke Tisepah. Tak tahu lepas apa kes Ngam-ngam kita bawa sampai jam ni. Kerja ke? Hala-hala balik ke lumpur. Baru belasan ada orang. Saya pun tahu. Oh. Saya tengok tengok ni. Baring tengah jalan tu. Tengok itu lori cembak. Ini sebiji bakar lah ni. Bukit Tokong, Bukit Tokong. Tu lori Cina pun terbakar. Lori Cina pun terbakar. Tiga tan. Tiga tan satu. Kereta satu biji. Lori satu biji. Sana kereta tiga biji. Malam ni kes maut. Ini owner kaki patah. Ini buat ada lagi. Oh yo, mahalnya pisang. Banyak koyak lah. Ayah.
Ini pun tahu owner macam mana. Oh, pisang-pisang. Betul-betul pisang.